Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu dalam update PRU13. Sokongan rakyat kepada Pakatan Rakyat dan Barisan Nasional di Parlimen Gua Musang berada dalam keadaan seimbang. Perkara itu dijelaskan oleh calon PAS yang bertanding di Parlimen itu, Datuk Wan Abdul Rahim Wan Abdullah, melalui tinjauan yang dibuat sejak tempoh berkempen berlangsung. Gua Musang yang sebelum ini merupakan kubu kuat UMNO dan sentiasa memberi kemenangan kepada calon BN selama 44 tahun, mula berlaku perubahan apabila rakyat, terutama orang Melayu, mula menunjukkan sokongan kepada Pakatan Rakyat. Jelasnya, beberapa pendekatan diambil seperti menemui pengundi Melayu secara peribadi bagi memastikan sokongan terus meningkat sehingga hari pengundian nanti. Beliau yakin dengan perancangan mendekati mereka dari akar umbi akan memberi kelebihan kepada Pakatan Rakyat. Wan Abdul Rahim ketika ditemui pada program di perkampungan orang asal Kuala Betis sempat bermain bola bersama pasukan legenda bola sepak Kelantan menentang pasukan belia orang asal. Calon Parlimen Gua Musang, Datuk Wan Abdul Rahim Wan Abdullah akan mencadangkan agar satu kawasan Dewan Undangan Negeri baru khusus bagi kawasan orang asal diwujudkan di Parlimen ini. Katanya, bila wujudnya DUN khusus bagi kawasan orang asal, maka akan ada calon dari golongan itu pada pilihan raya umum ke-14 nanti. Dengan itu, kebajikan orang asal akan lebih terbela. Beliau berkata demikian ketika melawat perkampungan orang asal di Kampung Enching dan Kampung Galang hari ini. Menurut seorang penduduk Pandah Panjang A, sepanjang 44 tahun BN menguasai Parlimen itu, wakil rakyat sebelum ini juga belum pernah menjejakkan kaki di pos Kampung Enching dan juga pos Kampung Galang. Beliau juga mengucapkan terima kasih kerana calon PAS merupakan pemimpin pertama datang ke kampungnya untuk bertemu pengundi serta mendengar permasalahan mereka. Sekian sahaja daripada update PRU13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.